Noro Noro TV, bertemu lagi kita Attack on Titan Season 4 Episode 10 A Sound Argument. Tanpa melengahkan masa, mari kita mula. Vidas, la vivi vidas. Episod 10 bermula dengan pengakhiran episod sebelum ni. Eren cakap tatakai, tatakai dua kali depan cermin. Hanji pelik kenapa Eren cakap macam tu, dan kat sini jelaslah yang Eren ada goal dia sendiri yang dia tak mau share dengan orang lain. Kali ni jalan Eren lebih susah berbanding dengan apa yang dia buat dekat Marley. Kemudian flashback 2 tahun yang lepas. Minggu lepas flashback 3 tahun yang lepas. Minggu ni flashback 2 tahun yang lepas. Pertemuan di antara anti-Marleyan unit dengan Paradise Force. Yelena cuba nak bersembang dengan Eren tapi Levi tak benarkan. Hal ini kerana mereka masih tak tahu motif sebenar Zeke dan mereka takut kehilangan Eren. Masa ni juga mereka tengah celebrate port yang telah siap dibina dan penerimaan tetamu yang pertama dari negara luar iaitu orang Hizuru. Kita dah pernah lihat Lady Kiyomi ni ketika di Marley, perempuan yang berjumpa dengan Willy Taibar sebelum dia jadi arwah dan perempuan yang selamatkan Udo sebelum dia jadi arwah juga masa Udo tumpahkan wine dekat kimono Lady Kiyomi ni. Lady Kiyomi ni dari puak Azumabito, sama dengan Mikasa. Ayah Mikasa Akhaman, mak Mikasa Azumabito. Simbol yang ditunjukkan oleh Kiyomi ni sama macam simbol yang ada dekat tangan Mikasa. Simbol tu mak Mikasa pas dekat Mikasa dan Mikasa nanti pun kena pas dekat anak-anak dia. Macam inilah yang diajar oleh mak Mikasa. 100 tahun dahulu anak lelaki Shogun datang ke Paradis selepas kekalahan dalam The Great Titan War. Dia datang ke Paradis sebab dia rapat dengan King Calfriz. So Mikasa ni dikira sebagai the descendant of Hizuru's leader. Dalam erti kata lain, Mikasa ni bukan besye-besye. Masa meeting tengah rehat, military Paradis tak faham langsung tentang kewujudan negara luar. Kat sini jelaslah yang orang Paradise Island ni noob, tak tahu langsung tentang apa yang berlaku, apa yang ada di luar dari Paradise Island. Okey, kembali ke meeting. Lady Kiyomi bagi tahulah yang pertemuan mereka ni ialah disebabkan oleh Zeke Yeager. Dia letak beberapa syarat untuk buat mereka berjumpa dengan Mikasa. Dalam proses perjumpaan, Zeke Yeager bagi ODM gear dekat Lady Kiyomi yang diambil daripada Mitch dan bagi tahulah yang ODM gear ni dibuat daripada sumber yang special yang dipanggil Ice Burst Stone yang boleh didapati dekat Paradise Island. So kalau Hizuru tolong Paradise Island, mereka mungkin boleh dapat sumber yang special tu, dan dengan kemahiran mereka dalam teknologi, mereka mungkin boleh kembali ke zaman kegemilangan Hizuru. Okey, 3 syarat yang diberikan oleh Zeke. Pertama, test guna Rambling untuk tunjuk dekat dunia kosa yang Paradis ada. Kedua, dengan bantuan Hizuru, kuatkan military Paradis sampai Rambling dah tak perlu digunakan. Ketiga, yang terakhir, Founding Titan dan Titan yang ada Royal Blood mestilah terus diwarisi. Zeke nak pas Beast Titan dia dekat Samuang yang ada Royal Blood, dan dalam tempoh 13 tahun tu beranaklah sebanyak mana yang boleh. Mewarisi Titan ni bagi mereka sangat penting sebab sejauh mana power pun senjata yang dibina, Rambling ni lagi power, lagi dahsyat. If you know, you know. Historia setuju untuk dapat kuasa Beast Titan makan Zeke, tapi Eren tak benarkan. Dia nak ada cara yang lain. Eren tak mau korbankan banyak nyawa sebab kalau dah Titan 13 tahun sajalah hidup, lepas tu anak historia nanti pun 13 tahun berterusan macam tu sajalah. Balik ke waktu asal sebab inilah Hanji cakap yang dia tahu Eren akan protect historia. Eren cakap dengan adanya kuasa Warhammer Titan, dia boleh on the move keluar dari penjara bila-bila dia nak dan orang tak boleh bunuh dia sebab dia ada Founding Titan, dan Zeke pun tak boleh dibunuh sebab Zeke ialah Titan yang ada Royal Blood. Kemudian kita dapat lihat historia dah syarat mengandung. Geng officer Paradis tengah minum arak sambil bergosip yang historia tak patut pilih orang biasa macam farmer tu, tapi itu merupakan pilihan historia sendiri sebab lelaki tu membesar dekat kawasan yang sama dengan historia. Rook, seorang officer ni nak historia makan Zeke, tak kisahlah tengah mengandung ke tak, makan saja Zeke. Tapi Nildok cakap bahaya, takut nanti jadi apa-apa dekat historia. Historia mati, anak dalam kandungan historia pun mati, apa pun Paradise Island tak dapat. Flashback ke 1 tahun yang lepas pula, Survey Corps tengah bincang alternatif lain sebab mereka tak mau bergantung sepenuhnya dekat Hizuru. Mereka plan nak tengok dunia luar. Mereka juga ada bincang siapa yang patut mewarisi kuasa Titan Eren sebab Eren cuma tinggal 5 tahun untuk hidup. Masa flashback ni 5 tahun lah, tapi kalau waktu semasa ni Eren cuma tinggal lagi 4 tahun untuk hidup. Berebut mereka ni sebab nak protect masing-masing, tapi in the end Eren tak mau seorang pun yang dapat kuasa Titan sebab Eren care for them dan nak mereka hidup lama. Balik ke waktu semasa balik, semua tu macam dah berubah sebab mereka rasa Eren macam dah tak pedulikan mereka. So Armin dan Mikasa sendiri yang akan pergi jumpa dan cakap dengan Eren. Kalau Eren dah benar-benar tak pedulikan orang Paradis dan lebih pentingkan Zeke, Armin cakap Titan Serum kan ada, so anyone boleh makan Eren. Tapi silap banyaklah, yang ni Eren Yeager the Good, bukan Commander Lobov. Dalam hutan pokok besar, beberapa scouts tengah jaga Zeke sambil minum arak, tapi Levi hanya fokus pandangan dia dekat Zeke. Habis episod ni. Episod yang penuh dengan information lagi, tapi bagi aku lagi berat daripada episod sebelum ni. Dalam episod ni kita dapat tengok keinginan Eren dan Zeke, Mikasa punya asal usul dari bahagian mak dia, ayah dia kita belum tahu lagi, Akhaman masih lagi misteri. Kemudian Jan dan Connie macam dah hilang kepercayaan dekat Eren, Mikasa masih lagi setia macam biasa, Armin macam tengah-tengah. Armin ni macam yang kita tahu dia takkan buat keputusan melulu. Dia akan tanya, tengok dengan mata dia sendiri, fikir dan baru buat keputusan. Selalunya macam itulah, kena faham situasi dulu baru bertindak. Okey, komen pendapat anda mengenai episod ni dan kalau ada sebarang pertanyaan boleh tanya dekat bawah, aku akan jawab. Okey geng, sampai sini saja video aku. Macam biasalah, jangan lupa untuk like video ni, share video ni dan terima kasih kepada yang dah jadi ahli Survey Corps. Kepada yang belum subscribe, come on man, join the family, jadi ahli Survey Corps, subscribe. Jumpa lagi di video seterusnya. Noro Noro TV.